25 April 2024 bersamaan 16 Syawal 445 Hijrah. Kita diberikan ruang dan peluang untuk berkumpul di Dewan Lestari yang bermain ini bagi menjayakan Majlis Muhibah Aidilfitri Sekolah Kebangsaan Lagu Besar untuk tahun ini. Objektif utama program ini ialah untuk menjadikan hubungan silaturahim yang melibatkan semua warga Lagu Bes. Assalamualaikum cikgu. Waalaikumsalam. Saya Nia Zahra Idina binti Muhammad Suhaimi, saya daripada PSS Smart Team. Boleh cikgu berikan pendapat tentang program ini yang dijalankan untuk hari ini? Okey, terima kasih Nia. Pertamanya cikgu nak ucapkan kesyukuran segalanya berjalan dengan lancar dan program ini telah mencapai objektif yang telah kita gariskan, iaitu memupuk perpaduan. Jadi kalau Nia dapat lihat hari ini pelbagai lapisan masyarakat yang datang, daripada kita ada daripada professional support team daripada PBD, pegawai PBD, kita ada syarikat swasta, kita ada daripada masjid sekitar dan juga jemputan khas sekolah-sekolah berhampiran untuk program remote. Jadi kalau kita lihat ada pelbagai kaum yang datang pada hari ini untuk sama-sama menghayati sambutan Aidilfitri dan mensyukuri apa yang ada lah. Jadi terima kasih juga pada Nia kerana sudi datang untuk sama-sama memeriahkan majlis ini, dan warga Lagu Bes berharapkan silaturahim ini akan terus berkekalan. Terima kasih cikgu. Ya, sama-sama. Hi, I'm Ashwin covering live from SK Lagu Besar. Tisha, as an ambassador from SK Tunku Abdul Malik, what do you think about this event? Thank you for the question, Ashwin. I'm honored to be given the chance to join in this celebration. It really feels like a festive mood. I wish such events can be held in our district so that students from various schools can meet and mingle. Thank you.